Assalamualaikum. Apa khabar semua? Pagi ni kayuh kat Ulu Langat. Ingat nak pergi Paris tapi hujan lah pula dia dengan kawan. Aduh. Elfi. Hujan, Fi. Tak boleh, Fi. Macam mana? Tak boleh, alamak. Tak jadilah hari ni naik atas. Aduh, sampai sini je lah hujan. Aduh, naya lah. Tapi apa pun dah sampai. Dekat simpang Kuala Kelawar dengan Semenyih. Tapi hujan. Apa pun keep fit. Ya, basikal, basikal. Baru nak ingat naik atas. Dengan Elfi. Dengan Firdaus. Naichal. Tapi hujan nak buat macam mana? Tak ada rezeki. Peace. Oh, macam cantik tak pemandangan? Ni tasik ataupun pangan dekat Ulu Langat. Tu dia belakang tu. Chal, janganlah termenung. Okey. Tinggi ya. Eh? Oh, peace. Oh, macam cantik tak pemandangan? Ni tasik ataupun pangan dekat Ulu Langat. Tu dia belakang tu. Chal, janganlah termenung. Okey. Okey lah tu. 900 kalori bakar hari ni. Okey lah tu. Haa ni lah. Lepas kayu pedal. Baik meh. Steady Chal. Seketul je, seketul je. Haa ni Chal. Dia kayu halfway. Lontong bro, lontong. Ni lontong. Lontong.